Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad din kullih wa kafa billahi syahida. Saudara Presiden dan pimpinan ABIM dan rakan-rakan yang turut hadir, sekali lagi saya memanjatkan rasa syukur kepada Allah Ta'ala dan mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah atas keupayaan dan ikhtiar ABIM untuk terus bergelumang dalam kegiatan yang kadang-kadang lunak, kadang-kadang sukar, tetapi tetap dengan satu kekuatan dan kesungguhan untuk membawa perubahan dalam masyarakat kita. Tema yang dipilih ini menarik kerana ia membicarakan soal kemajemukan dan tamadun. Dan ABIM sebenarnya di antara gerakan Islam bukan saja di negara kita tapi di dunia yang saya tahu yang menepani soal ini. Kerana sebelum itu wacana mengenai Islam dalam masyarakat bukan Islam ini selalunya hak bukan Islam dalam negara Islam. Tapi ABIM pada ketika itu membicarakan soal Islam dalam masyarakat pelbagai kaum, pelbagai agama, atau disebut masyarakat majmuk, plural society. Jadi saya rasa penerusan kesinambungan perbicaraan ini sangat menarik kerana ini pernah diterokai oleh rakan-rakan dahulu dan sekarang dimantapkan dan diulas dengan lebih bernas dan mendalam oleh pimpinan muda yang cukup wibawa untuk membawa permasalahan ini ke tengah. Tetapi secara rasa tawaduk kita harus akui, walaupun kita kuat menangkis hujah racism, perkauman sempit sejak tahun, ya, kalau ucapan Presiden dulu itu tahun 1979 gitu, ya. Tetapi sampai sekarang ini masih lagi menjadi wacana hangat, ya. Apakah harus kita menolak semuanya atau sebagiannya? Ada yang menganggap ini sebagai zero sum game. Kalau kita tolak perkauman, mana kita tolak kemelayuan. Itu hujah-hujah yang terlalu dangkal dan tidak menganjur kepada pembicaraan yang lebih terbuka dan waras. Sebenarnya tidak ada langsung kebenaran untuk kita menidakkan sejarah budaya tempatan. Yang kita tolak adalah asabiyah, perkauman yang sempit yang ditolak oleh agama dan malah dikaitkan dengan tekanan yang keras terhadap asabiyah ini sebagai satu ciri jahiliyah. Kemudian tentang cukup hujah dan hadis yang menganjurkan, Quran menganjurkan lita'arafu kerana andaian menerima kepelbagaian dan kemajemukan, atau hujah-hujah pengalaman Rasul dalam berdepan dengan agama lain dan suku kaum lain di dunia Arab. Malah yang bukan Arab seperti Salman Al-Farisi dan juga Bilal tentunya, ya. Jadi yang kita harus bicara hari ini, pertamanya, mengapa ia kekal relevan. Yang relevan kerana kita mahu bersama dalam menegaskan kedudukan Islam, juga menerima kenyataan tentang terpaksa navigate dan juga mengemudi satu ruang dan liku yang lebih rumit dalam negara kita, dan terutama dengan hujah-hujah yang lebih keras di pihak-pihak tertentu yang cuma menyangkal kenyataan dan kekuatan Islam dalam hal ini. Itu tentang pengalaman lalu yang kita hujah, dan hujah itu bagi saya tetap relevan. Umpamanya bawa kenyataan bahawa ciri perkauman itu wujud, ya, termasuk di kalangan masyarakat Islam, tetapi kuat dengan kemarahan penjajahan, ya, yang masa itu ialah untuk civilize and Christianize, ya. Dan sebelum itu
ada hubungan dengan faham satu cebis daripada kerangka pemikiran Kristen tentang yang dibicarakan oleh Max Weber dalam Christian Protestant Ethics and the Spirit of Capitalism, di antara golongan yang elect dan golongan yang damned, yang di bawah, ya. Jadi ada juga satu pertimbangan meremehkan, merendahkan tamadun yang lain. Tapi kalau kita mau bicara soal tamadun yang relevan dalam pembicaraan kita, yang saya bawa ke soal kedua, saya kebetulan teliti salah seorang pengarah yang pernah saya sebut dalam dahulu, tapi bukunya lain, tentang Revolt of the Masses, Rebellion de las Masas, Ortega Y Gasset. Di bawah ini saya dapat cari agak sukar, tapi memperoleh buku dia yang satu yang penting juga tentang penafsiran sejarah universal, ya? An Interpretation of Universal History oleh Jose Ortega Y Gasset. Dalam soal kaum dan tamadun, dia mengulas juga penulisan hujah Arnold Toynbee, sejarawan ulung itu, yang juga terpengaruh dari pemikiran Abdul Rahman Ibn Khaldun, ya, dalam mukaddimah tentang yang disebut tentang pasang surut tamadun dari Omran Baydawi, Omran Hadari. Toynbee menyebut tentang cyclical theory of civilization. Tapi di sini disebut bahawa satu kenyataan yang sangat menarik oleh Ortega Gasset, bahawa seperti mana juga yang dihujahkan oleh Toynbee, tidak ada dalam sejarah umat manusia tamadun itu berkembang kerana pertimbangan kaum, atau satu kaum, semangat perkauman itu yang mengangkat kedudukan tamadun. Tidak pernah, katanya. Pertama, there is no one superior race which would have created this civilization. Dan keduanya, that race has no importance whatsoever in the formation of the civilizations. Ini satu hujah yang sangat kuat. Jadi bagi orang yang mau membangkit, mengangkat kedudukan tamadun, peradaban, ia harus bersandarkan kepada nilai, ya, dan dikaitkan dengan akhlak dan etika. Ini sangat relevan kerana juga menjadi tema dalam dakwah Abim yang menekankan soal berikut, ya. Tapi mengapa hal ini masih relevan? Kerana kita lihat, bila kita bicara Bosnia, apa masalah? Masalahnya masalah faham perkauman. Bukan di kalangan orang yang dangkal ilmunya, ya, dari segi makna yang terbatas, orang itu berilmu. Slobodan Milosevic ini yang menjadi penjenayah perkauman besar Serbia, yang membunuh, pembantaian besar-besaran di Bosnia, itu seorang profesor psikologi yang dianggapnya dihormati, tetapi dia mengingatkan saya tentang apa yang pernah disebut oleh Hawkins, ya, bahawa itu bukan ilmu sebenarnya, itu illusion of knowledge, ya. Dia ada seolah menangkap bahan-bahan dari buku, berhujah, tapi satu ilusi, tidak terpancar dari keyakinan. Nah, jauh lagi kalau kita sebagai orang Islam tidak terpancar langsung dari sudut pandangan akhlak. Jadi kalau ini bukan menjadi paksinya, maka ia tidak mungkin berkembang. Sebab itu ada kaitan dengan apa yang kita bicarakan tentang tamadun ini, kalau ia remeh dan sisihkan kepentingan paksi akhlak. Ada dua buku mutakhir yang saya kira cukup relevan, ya, dalam pembicaraan tentang yang disebut tentang kemajemukan, kelainan, perkepelbagaian ini. Pertama oleh Amartya Sen, ya, Identity and Violence, The Illusion of Destiny, ya. Soal identiti ini penting. Saya bangga dengan kemelayuan saya, dengan bahasa Melayu, dengan budaya saya dan sejarah Melayu, ya. Tetapi identiti juga, kalau tidak terkawal dengan pertimbangan akhlak dan prinsip keadilan,
maka ia boleh mendorong dan menjurus kepada pembenturan dan keganasan. Sebab itu tajuk bukunya itu Identity and Violence, The Illusion of Destiny. Satu, tadi illusion of knowledge. Ini illusion of destiny. Seolah-olah masa depan kita, kehebatan masa depan ini boleh diangkat oleh kefahaman identiti yang terbatas. Yang kedua oleh sarjana Kwame Apaya. Bukunya berjudul Cosmopolitanism. Ini penting. Dia tekankan tentang ethics. Cosmopolitanism, ethics in a world of strangers. Kerana yang lain itu strangers, tidak kita kenal. Tapi tanpa etika, yang lain jadi musuh, yang lain jadi rendah, yang lain jadi dianggap kelas bawahan. Ini fahaman yang berbicarakan sama kaum atau tamadun tanpa sandaran akhlak dan motif semangat keadilan. Sebab itu yang bahagian akhir yang saya tekankan ialah akhirnya dalam hidup ini dengan kepelbagaian, kemanukan untuk lita'arafu dan sebagainya. Untuk apa? Untuk pastikan kita menjaga nilai kemanusiaan itu, karamah insaniyah, dan keduanya untuk menegakkan keadilan. Kalau sementara saya mau jaga dan saya anggap ini satu tanggungjawab saya, kaum saya, kebajikan mereka, pendidikan mereka, agar mereka tidak kekal dipinggirkan, miskin dan sebagainya, dan diperalatkan sebagai suatu bahan politik atau berhujah untuk mengangkat kelompok-kelompok yang akhirnya tidak membela mereka. Jadi saya bertanggung jawab untuk sama-sama membicara soal Melayu dan mengangkat kedudukan mereka. Tetapi kalau pertimbangan itu keadilan, prinsip adil, maka saya tidak akan melanggar etika dan hukum adil. Maknanya adil bagi orang Melayu dan tidak diskriminasi dan zalim kepada yang lain. Ini kehebatan, kekuatan Islam dalam mengangkat suatu tamadun. Jadi dalam kesempatan ini, kerana pembicara yang besar-besar ada Sidi Fadil dan kawan-kawan yang lain, saya fikir memadai setakat ini, dan saya mohon maaf kerana tidak bersama dengan rakan-rakan dalam sidang kali ini. Ini julung-julung kali saya selalu tidak hadir hanya semasa saya di penjara. Tapi kali ini saya mohon maaf, dan saya doakan kepada Allah SWT mudah-mudahan saudara dapat mencatat kemajuan dan peningkatan yang lebih. Saya ikuti kegiatan Saudara Faisal dan rakan-rakan dalam pimpinan Nabim, dan nampaknya terus marah, bukan saja dalam media sosial tapi dalam soal kebajikan, kegiatan khairat, dan yang penting asasnya soal ideas dan pemikiran. Walaupun nama kita Islam, badan Islam, kegiatan Islam, gerakan Islam, kelainan kita ialah kerana kita sanggup mendapati masalah dan tidak mewakili pandangan yang jumud dan kolot yang kononnya mewakili Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.